Salamai serta berita bebasa bagi kita semua. Bulan aku Gabriel Romi. Batang berita. Pemidang ex-tuai Megai Menua Sarawak Niang Tun Pehin Sri Abang Muhammad Salahuddin Abang Barieng pengelenyau besar ngagi negeri tu. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madan yang siku orang ti udah mai pemujur kelimpah negi ke hak enggau kuasa di negeri Sarawak. Keian yang megak siku orang ti ransing berjalai ke pengawak maya menua Malaysia ditumbuh ke lalu siku tuai ke udah kalak dirandau Komiti Cobalt keliak ngujung ke menua kita merdeka nyentuk ke saritu. Jadi kita mempunyai seorang anak Sarawak yang telah meninggal kita dan satu kehilangan besar dan kepada kita di Sarawak. Saya berkesempatan berkhidmat di bawah pimpinan beliau sebagai menteri dan sudah tentu banyak nasihat dah diberi kepada kita bagaimana kita mempertahankan negeri kita supaya negeri kita aman dan makmur. Dan kepada keluarga kami berdoa agar mereka bersabar dan moga-moga roh tu ditempatkan bersama-sama orang beriman dan orang yang saleh. Terima kasih. Yang badan bunyinya lebuh dirandau pemberita maya datai merik basa kepenudi di Masjid Jamek Kuching saritu tadi. Tun Pehin Sri Abang Muhammad Salahuddin ke berumur 100 tahun, midang bakpalan perubat Normah Kuching kena hari 5 tu tadi. Niang diada kena 27 Ogos 1921 di Kampung Nangkasibu, nyadi tuai Megai Menua Negeri Sarawak ti keterubah kalak Megai penduduknya 2 kali. Dia begak diang keterubahnya dituai Megai Menua Negeri Sarawak ketiga kena 2 April 1977 nyentuk 2 April 1981. Lalu diciri Megai penduduknya nyadi tuai Megai Menua Negeri Sarawak ke-6 hari 22 Februari 2021 nyentuk 28 Februari 2014. Allahyarham Tun adalah seorang pejuang ketika Sarawak memutuskan untuk bergabung sebagai sebuah negara Malaysia kerana beliau adalah seorang pemimpin yang telah ditemuduga oleh Cobalt Commission waktu itu dan selepas itu membawa kita kepada era kemerdekaan. Tun pula telah dilantik menjadi yang di-Pertuan Negeri 2 kali. Ini melambangkan ketokohan Tun sebagai seorang pemimpin yang telah menyatukan rakyat berbelang kaum, berbelang bangsa di Sarawak. Sama bisik datai beri basa kepenudi ianya tuai Megai Menua yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud, engkau bini ia Toh Puan Datuk Patinggi Rakyat Kurdi Taib serta bala pemesai kebukai. Sebelum itu, bini niang Toh Puan Hajah Nurkiah Bagong midang kena 14 April 2021 bak Hospital Besar Sarawak ketegal strok bak pala. Lalu bini dulu ia niang Dayang Umi Kaltum megak udah lama midang. Niang bisik 9 iku anak, 4 anak iru, 25 ucu engkau 26 icet. Lemai itu tadi niang udah dianjung ngagi pendam Raban Islam Semariang. Beritahu Datuk, program Jasamu di Sanjung engkau beri selamat diatur gabungan tuai komuniti engkau tuai Rabang Bangsa KMKK Serian engkau UPSC Tak Serian diguluk pengari rakyat serta Rabang Tuai Bidayuh gabungan Parti Sarawak GPS di Roxy Hotel kena hari 4 tu tadi. Maya berjaku bak programnya Menteri Pelajar Innovation engkau pemangsang penggelandia Datuk Roland Sagahwiin beri terima kasih ngagi Rabang Tuai ke datai laban udah mujur ngetan ke gabungan Parti Sarawak GPS bak penduduk Kongsi Negeri Dun Sarawak. Bak pengawak kesebaka Datuk Roland Serayang natai kejaku terima kasih ngagi penyanding penemu Dayak Bidayuh National Association DBNA Datuk Amar Michael Mayen Jawong kengelamat tu megai tanggung pengawak ngembieng komuniti engkau menua Bidayuh engkau mana. Datuk Roland madah sidak dia tu ngemerat ke sektor ekonomi berpelasar ke perengkah guna. Ti udah disedia Datuk Amar Michael Mayen maya ia gibak dalam kabinet.
Berebak engkaunya, ia semampai nerima buah penemu engkau langgur dari semua raban ia, kelebih lagi bangsa bidayuh dikenak nyungkak ketikas penghidup di menua pesisir. Belak bisi datai bak programnya Menteri Muda Dagang Temuai Industri Kreatif engkau seni pemerindang dua Datuk Snow dan Lawan. Menteri Muda Bertanam Bertupi Moden engkau pemansang kandang menua Martin Ben, Menteri Muda Perengkap Pengangkut 1 Datuk Dr. Jerib Susil, Adun Bukit Semuja John Ilus, Adun Terbedu Dr. Simon Sinang Bada, engkau residensi Tak Serian Tuah Suni. Berita nangkan ketu. Kabang Parlimen Kota Semarahan Rubiah Wang datai ngabar seraban bangsa Cina di Asajaya berserimbai engkau program Sejambak Kasih Tahun Baru Cina Kota Semarahan tahun 2022 kemari. Penemuan ia mayanya sigi suah digagak ninting tahun seraya nyok ke pemberi buah limau engkau angpau yang sidak kepatut. Rubiah madaka program tu uliah negut ke kawal bak peranak dia kelimpah ninga sebana atau ke penanggul ti nuntung komuniti Cina. Berebak engkaunya yang lalau raban bangsa Cina seruran nitia ke atur pengawal standard SOP ti udah ditetap ke nyerumbak tahun baru Cina sekali itu. Berita di Bintango, Kaban Kunsil Negeri Meradong Datuk Ding Kong Hing datai bertemu engkau sidak ke berjual di Pasar Bintango. Lalu nyok ke pemberi buah limau berserimbai engkau tahun baru Cina kena hari 4 tu tadi. Datuk Ding maya dirandau ngarap ke tahun baru Cina tahun tu mayik pemayak engkau pengerai lebih lagi ngagi rakyat di Pelilih Meradong. Ia megak madaka diri berasai temegah hati engkau penyerakuk pupu raban bangsa bak pelilihnya. Ia ulah tu mesti ditanka lalunya dicuntuh ngagi rebak baru seraya ngasai ke pemansang kemeruan nyentuk dudi arila. Berita udah tu, program nyadung pemberi limau Mandarin berseribai ke Tahun Baru Cina ke diatur Palang Servis Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Kongsi Negeri Bukit Semuja ditanduk di Dewan SJK Chung Hua kena hari 5 tu tadi. Program hari ketiganya diulu ke Kaban Kongsi Negeri Bukit Semuja John Ilus. Tinggembuan 7 dekat negap kagi ulah berserakup pupuraban bangsa di Sarawak. Dulu harinya program diatur bak Sekolah Sekondari Serian SJKC Pangkalan Bedup Enggau Pasar Serian. John Ilus mayanya belak ngelalau mensia mayuh ngambil semampai nitia ke atur Operation Standard SOP nagang pengelekai COVID-19 lebagi maya nyambut tahun baru Cina tu. Berita di Sibu, Upis Residensi Tak Sibu bersawup enggau stesen minyak Petronas Powerfield Enterprise ngatur kempen pengelikun Jalai Alun berserimbai enggau tahun baru Cina bak Seduan Len Distrik Jalai Lanang Barat kena hari 4 tu tadi. Kempennya dipenyadi penyanding penemu perkara pengerai mensia mayuh, pengawak berumah engkau perintah kandang menua Datuk Cheng Bun Tun, engkau pengawak nyadong penerang berkawal engkau pengelikun yang mensia mayuh ke nengah stesen minyaknya. Datuk Cheng mayanya mada mensia mayuh mesti nitia ke atur Jalai Alun dikenaknya liah penusah bukainya di. As you know, the Camponio Highway is still under construction, and then the pasang of the road is still not in good condition, and also now it's a rainy season, as you see every day, raining. So I would like to urge all the road user must be pay more attention, on the safety of the roads, and then the safely arrive the destination, and then they celebrate the Chinese New Year together with their family. Nak tu dulu isi malam bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita kesili lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS. Nyengkau berpatut lukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.